Sacan tahu tak mini? Ay, hari nak pagi. Aduh, mayang ay tak mugi ya. Aduh, mat matang dah muk tak mak pedo. Sakrat jenis. Ni tahu ni mamang dah. Aduh, ni tahu. Mang dia ngoi, mamang dah. Ah, carino. Toro. Engage, Tanding gitu dah, woi pak. Mang dia ngopo, tak ulam dah. Abiran nak selak kedua, angang tam mizin nak namu nak selak. Selak kali in gua roy. Let's see if you like a laggy water. I do not hear a mutual. Bye.